Warisan Kesenian Islam. Mengenali khat nasakh. Cara-cara menulis. Huruf menegak. Huruf mendatar. Huruf melengkung. Huruf separa bulat. Huruf berekor. Huruf bergigi. Hasil tulisan khat. Perkataan. Pen. Laju.
duri. Rongga. Pagi. Ayat. Solat itu tiang agama. Ilmu itu cahaya. Jahil itu bahaya. Berkata benar walaupun pahit. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu indah dan suka akan keindahan. Malu bertanya sesat jalan. Dari selatan memandu ke Kedah, terus menuju ke Gua Kelam. Khat nasakh, tulisan indah, warisan bangsa, tamadun Islam.